Dalam pada itu, Bapa Mangsa Muhammad Ismail berkata baju Melayu unggul menjadi hadiah terakhir kepada ketiga-tiga anak lelakinya. Sebelum ketibaan Syawal, anak-anaknya meminta dibelikan baju Melayu sedondon untuk dipakai di hari raya. Pada pagi pertama Syawal, mereka berempat sempat merakam gambar bersama dengan mengenakan baju Melayu unggul. Cuma raya baru ni hari yang pertama tu, dia minta gambar perlu 3 orang. Sekarang itu 4 orang. Gitu je lah. Peganglah ke 4 orang ni. Saya tak pernah juga. Gitu lepas-lepas dah. Beliau hanya menyedari kejadian yang menimpa anak-anaknya selepas penduduk kampung memintanya ke sungai bagi mengenal pasti barang milik mangsa seperti pakaian, selipar dan telefon bimbit.